hendaknya ngenap bang, ya. Ini baju cerah kalau dia nak. Kalau dia buat. Ah, kalau mumba tahu ni cun tu pinggang ban. Ya. Yo. Mana dak orang ban tadi? Kebat tadi. Pinggang ban. Ban ai kat tadi. Tapi walaupun kebat pun ke pinggang walaupun game sama lepeh tadi weh memang yang ya. Dia berau minta ni.